Assalamualaikum Han, hari ini kita buat sup sayur telur. Makanan mudah dan sihat. Welcome to our channel, Fizino Channel. Ini bahan-bahan yang diperlukan: bawang merah dan bawang putih yang dihiris, sayur siup pak choy, kubis dan lobak merah, dan juga sebiji telur. Panaskan minyak. Tumis bawang merah dan bawang putih sehingga kekuningan. Masukkan batang sui pak choy dan juga lobak merah. Kacau sekejap. Masukkan 2 gelas air. Tambah separuh kub batik ayam. Kacau biar sebati dan biarkan sehingga ianya mendidih. Bila dah mendidih macam ni, perlahankan api untuk mengelakkan daripada telur hancur. Lepas tu, pecahkan telur dengan perlahan dan biarkan, tidak perlu kacau sehingga telur masak. Tutup periuk untuk cepat masak. Bila telur dah masak macam ni, masukkan semua sayur-sayur tadi, sayur pak choy dan juga kubis. Kacau perlahan sahaja. Rasakan dengan garam. Bila dah masuk sayur, kita masak sekejap sahaja untuk elakkan hilang khasiat sayur itu sendiri. Sudah masak ini sayur. Taburkan sedikit serbuk lada hitam. Kacau biar sebati. Sedia untuk dihidangkan. Boleh makan bersama ayam goreng dan juga sambal. Semoga bermanfaat video kali ini. Thanks for watching. Don't forget to like, comment and share.